Okey, hari ini kita berkongsi tips tentang bagaimana untuk disablekan Windows Defender dan auto update di Windows 10. Cara-caranya ialah ikut saya. Pergi ke startup dan type gedit. Titik msc ya. Dia akan keluar. Klik. Okey. Dia akan keluar ke local group policy editor. Kita ke kiri ya. Administrative template. Dan terus ke kanan window component. Kita cari yang first dulu adalah window defender eh. Window defender di sini. Klik yang turn off window defender. Klik. Dia akan keluar di sini. Kedudukan sebelum ni adalah not configure. Jadi klik enable eh. Enable tu adalah untuk stopkan aktiviti di window. Sila baca polisi dia eh. Bila kita enable, dia stopkan sebarang aktiviti window defender di window. Sama ada window 10 atau window 8, sama je cara dia. Dan kita klik apply. Lepas tu kita klik OK. Kemudian untuk auto update eh, kita klik ke sama administrative template window component. Kita cari window update di bawah second last eh. Kita klik. Kita cari yang configure automatic update. Okay, sebelum ni kedudukannya di not configure. Jadi kita disable kan ya. Yang view tadi enable eh. Di window defender enable. Tapi yang kini kita disable kan. Di auto update kita disable kan. Bila disable kan, sebarang aktiviti auto update online atau bila kita melayari internet, ia tidak akan berlaku. Jadi ia telah di stop kan dengan menggunakan kaedah ini. Jadi kita apply. OK. Bila OK, auto update telah disekat eh. Automatic telah disekat. Pasti. Okey, selepas anda telah menutup kedua-duanya, sama ada window defender atau auto update, anda boleh menggunakan sebarang third party application yang anda suka. Sama ada macam saya menggunakan Avast antivirus free edition, dan menggunakan firewall saya menggunakan Komodo Firewall 11 yang terbaru sekali. Jadi saya menggunakan third party security protection untuk Windows 10 saya, yang saya gunakan untuk melindungi Windows 10 daripada sebarang virus dan activity hack untuk memasuki sistem eh. Saya menggunakan kedua-duanya sekali. Kedua-dua ini eh. Maknanya saya menggunakan third party software. Kalau kita telah menyekat Windows Defender, maknanya kita boleh mendownload sebarang third party software untuk penggunaan di Windows 10. Okay? Itulah tips untuk hari ini untuk sebarang masalah tentang Windows Defender dan auto update yang mungkin mengganggu sedikit sebanyak kepada pengguna-pengguna Windows 10 eh. Jadi ini adalah tips untuk kita disablekannya. Terima kasih. Kita ikuti nanti tips-tips yang kemudian di lain masa dan di lain hari. Terima kasih.